3. Okey, soalan. Apa jadi kalau kurang ni tang penuh? Saya rana. Okay. Kalau untuk rana memang tang wajibkan pun. Kalau untuk minyak, tuang minyak satu penuh. Satu botol terus. Kalau contoh LC kan, 900 kan, tak silap kan. Tuang je sebotol. Sebab korang jalan jauh, enjin panas. So, minyak tang cepat cair, cepat kering. Ha, so, lagi bau. Cuma, efek dia untuk starting bila lepas dia tukar minyak hitam tu, motor akan je berat sikit. Motor berat sikit sebab minyak hitam terlampau penuh, terlampau banyak. Itu je, lama-lama dah akan okey balik macam biasa. So, digalakkan kalau untuk runner, letak je satu botol terus. So, clear kan? Siapa-apa tanya kita. Thank you guys.